Salam hormat, Ketua Jurulatih Kebangsaan Kim Pan-gon bersama penolong jurulatih Lee Ilavarasan dan jurulatih penjaga gol Cho Jun-ho telah melawat penjaga gol kebangsaan Farizal Mardias di kediaman pemain Johor Darul Takzim itu pagi tadi. Mereka hadir ke Johor bagi menyaksikan perlawanan Liga Juara-Juara ACL 2022. Johor Darul Takzim bertemu dengan Guangzhou FC di Stadium Sultan Ibrahim malam tadi dan mengambil kesempatan tersebut untuk turut bertemu sendiri dengan Farizal bagi melihat keadaan terkini beliau. Saya berharap Farizal akan cepat sembuh dan dapat kembali turun beraksi seperti biasa bersama pasukan Johor Darul Takzim dan seterusnya bersama skuad Harimau Malaya pada perlawanan-perlawanan yang akan datang, kata Pan-gon. Farizal mengalami kecederaan di bahagian kening selepas berlanggar dengan pemain pertahanan JDT Chen Lowry ketika perlawanan Liga Super 2022 bertemu dengan Terengganu FC pada 10 April yang lalu. Sekian dahulu info daripada saya. Salam hormat.